Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okay, so hari ni pagi ni saya nak unboxing daripada Wasapower. Saya dah beli buku sikit hari tu. So saya nak tengok dapat apa yang ada dalam ni. Mari kita tengok sama-sama. Ni stok saya. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu MCO pun alhamdulillah masih lagi boleh post, walaupun syarikat tak boleh beroperasi 100% lah kan. Tapi untuk post sebagai orang kata e-dagang tu masih boleh beroperasi. Tengok buku apa ada sampai selamat tak. Okay, orang balik hitam. Awas. Okay. Alright. So settle. Kita buka. Itu dari Ninja Van juga. Wasapower dia ada collaboration dengan Ninja Van. Banyak syarikat pun saya tengok banyak collaboration dengan Ninja Van. Tapi ada agak okey lah. Saya biasa kalau personal ni banyak guna JNT biasanya. Company banyak, ada juga company guna JNT juga. Tapi kebanyakannya guna Ninja Van kalau company. Alright. Okay, so dia punya packaging dia okay juga. Alright, bismillah. Tengok apa yang ada. Okay, 1 2 3. 1 2 3. Okay, kita tengok apa ada dalam ni. Tu. Oh, ini satu bungkus je. Ini satu kit melukis. 1 2 3. Okey. Alright. So ada 3. Saya buka tengok apa yang ada. Okay, ni satu kit melukis. Saya pun dah ada 2 sebenarnya untuk saya punya anak sebelum ni. Dah ada 2 set. Anak saya 2 orang, so saya beli 2 set. So dalam satu kit melukis ni akan ada pensel warna, pensel set menulis ni, tablet ni free. Kau beli dekat luar dalam 30 lebih jugalah. Free. Boleh tulis. Ini benang saya buat sendiri ni. Saya ikat, tak nak bagi pensel hilang. Saya boleh lukis. Dia tengok kan. Kita just tekan ni je. Hilang. Alright. Ada buku melukis, belajar melukis. Ini buku anak saya dah lukis lah. Okay. Alright, so kita tengok sama tak dia punya item dengan new stock.
Okey, untuk pengetahuan tuan-puan, produk apa untuk sedikit melukis ni dah habis dah dalam stok Wasapower. So ini stok yang terakhir yang saya berjaya dapatkan. So kalau nak, saya ada 3 stok ni, boleh order dengan saya. Kalau yang dekat, saya buat COD saja. Okey, tengok saya buka satu, rasa sama je. Okey, set pensel warna, tablet dan buku. Okey, itu saja. So ada 3 ini, 3 set. Ini satu di is package of future. Kita tengok ada apa. Oh, ini vocabulary 500 vocabulary English vocab. Belajar anak akan dapat 2. Beli ini akan dapat ini free. Beli yang besar dapat free. Ini saya beli ada 3 set. So ada 3 set. 1 2 3. Okay, nanti saya reviewkan apa bunyi. Ini satu lagi last. Okay, ini set bijak matematik. Akan dapat stick ni, akan dapat brain truk ni ada 3, ada 4, tambah tolak, darab, bahagi. Tambah tolak, darab, bahagi. Ada stick, ada bag, ada buku adik pandai mengira. Okey, ini dia punya kotak tadi lah. Alright. Okey, ini nanti saya akan ceritakan lah apa promo-promo yang ada. Alright, so sekian hari ini untuk unboxing barang baru. Alright, thank you. Jumpa lagi. Assalamualaikum.